Seramai lebih 120 penduduk kampung Matang Terap di sini menerima manfaat dari projek bekalan air alternatif Sarawak Sawas yang bernilai sekitar 4.39 juta ringgit. Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Datuk Julaihi Narawi berkata, projek berkenaan turut memberi manfaat kepada penduduk di tiga buah kampung lain di sekitar termasuk Kampung Pugu, Kampung Sekambal Melayu dan Kampung Selarat. Tambahnya, projek Sawas ini merupakan usaha berterusan yang diusahakan Kerajaan Sarawak menerusi kementerian tersebut yang berperanan untuk menyalurkan air terawat ke kawasan terpencil, khususnya bagi kawasan yang tidak mempunyai jalan perhubungan serta terletak jauh dari bandaraya. Menerusi sistem yang diperuntukkan kerajaan negeri dan dibangunkan oleh UNIMAS ini, katanya, ia dapat membekalkan air yang bersih kepada penduduk. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan projek bekalan air alternatif Sarawak Sawas di Kampung Matang Terap Lundu di sini hari ini. Sementara menurut pemanca Lundu Komuniti Melayu Ibrahim Suni, projek Sawas ini sememangnya memberi nikmat kepada penduduk setempat kerana akhirnya dapat memiliki bekalan air bersih sendiri dan berharap lebih banyak pembangunan di bawah, khususnya jalan raya buat masa ini. Pertama kali kampung tu kemudahan untuk ada air tu memang satu daripada nikmat lah pada kampung tu. Selain itu, penghulu Zon Lundu Mahian Suhaidi pula berpendapat bahawa projek tersebut memudahkan urusan harian penduduk di kawasan ini untuk mendapatkan bekalan air bersih di kampung yang telah berusia 8 tahun itu. Kemajuan yang diperlukan oleh Dato' lah. Memang perlu pada Dato' lah. Kenapa sentuh tu mesti ada bekalan air tu ada susah sikit lah. Ha? Alhamdulillah, air ada, bekalan elektrik ada. Semua jalan raya pun siapa dari dia besar, kasi tu pun kita. Alhamdulillah lah, kita katuk lah. Sementara itu, salah seorang penduduk Kampung Matang Terap, Junai Seni, meluahkan rasa syukur dengan pelaksanaan projek Sawas berkenaan kerana selama ini penduduk kampung hanya menggunakan air hujan untuk kegunaan harian. Malah perlu mengambil air bersih dari kampung lain untuk kegunaan tertentu. Justru bekalan air bersih yang disediakan kini sangat dihargai. Jadi masa itu alhamdulillah lah, kami bersyukur lah kerana masa itu ramai asyik kami makin apa? Makin saudara naik hujan aja masa itu. Tadi masa itu air projek Sawas tu dah masuk ke situ lah. Jadi kami banyak-banyak terima kasih lah untuk memudahkan penduduk kampung lah. Bagi Mary Seni yang juga merupakan penduduk Kampung Matang Terap, apabila kawasan itu sudah mempunyai bekalan air bersih, ia memberikan kesenangan kepada penduduk untuk melakukan kegiatan harian seperti memasak, minum dan sebagainya. Pula dengan adanya projek Sawas tu nak duduk situ ni dah air. Kami pakai hujan. Pun ada hujan lah dalam air. Tuk suku alhamdulillah lah kena ada air. Untuk kesenangan tidak kampung tu jual lah. Kami tu kampung tu juga. Ya, syukur lah dengan adanya tu pembukaan kerasmian tu. Dia juga berharap pada masa akan datang, kerajaan boleh membantu untuk membina perparitan di kawasan tersebut agar air dapat disalurkan dengan lancar ke tempat yang sepatutnya.